Oh hari ini dalam uh, buah khas saya membincangi uh, nikotin dalam rokok dan rokok elektronik eh ya. kedua-duanya bahaya itu tajuknya yang kita nak uh, kupaskan pada petang ini jadi terima kasih saya ucapkan selamat datang kepada doktor Wan Mansur Hamzah Timbalan Pengarah Kesihatan Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya Assalamualaikum doktor Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya terima kasih dan saya kagum tengok doktor sampai awal. Ah, <laughs> kebetulan. Ah, awal jadi tapi lah sempat lagi doktor sembang sikit ya, eh. Yang ya, ya. mengenai ya apa yang uh, di sekarang sekaranglah tentang ya, ya, rokok ya. sebenarnya pasal masalah rokok ni semua dah tahu. Yang kita yes. semua dah tahu tentang kesan bahayanya. Ya. Tapi apa yang ditimbulkan uh, ditimbulkan sekarang ni adalah mengenai uh, rokok elektronik ataupun Vape, eh? Vape. Itu yang dikuatiri sekarang ni penggunaannya secara berleluasa dan juga uh, mengenai nikotin, eh? penggunaan nikotin dalam rokok ni. Jadi, uh, doktor mungkin kita boleh uh, mulakan eh, dengan cerita pasal nikotin ni sendiri. Okay, uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ha, Nikotin bercakap pasal Rokok Kalau eh, rokok mm -hmm. dia punya uh, elektronik mm -hmm. Ia berkisar ia berkisar, di, berkisar di sekitar nikotin Penggunaan yeah. nikotin mm -hmm. ha, So untuk itu kita perlu faham Tentang nikotin Apa dia nikotin yeah. Nikotin ni sebenarnya satu jenis bahan Sebatian organik lah Yang kita panggil alkaloid Yang memang kita jumpa semula Secara Semula jadi di dalam Daun tembakau ni yeah. mm -hmm. Dalam daun uh, Dan uh, dia Dia ni kesan yang besar kepada manusia ini adalah dia boleh menyebabkan racun oh. kepada sistem saraf. Sebab mm -hmm. bila mana kita ambil apa nikotin sama ada secara memang secara sedut lah sama mm -hmm. ada dengan, dengan rokok ataupun rokok elektronik dan sebagainya. Yeah. Mm -hmm. Aa, dan dia merupakan merupakan satu perangsang bila mana dia masuk ke dalam badan dia akan stimulit ataupun merangsang uh, otak kita hmm. reseptor di dalam uh, otak tu yeah. dan reseptor ini akan merembeskan satu jenis bahan kimia ataupun neurotransmitter hmm. yang kita panggil dopamin okey dan dopamin inilah yang sebenarnya akan uh, memberikan kesan kepada yang penghisap pokok hmm. tersebut kesan sama ada segi keseronokan dia merasakan lebih hmm. power lebih cergas yeah. lega banyak idea dan sebagainya. Hmm, hmm, hmm. Uh, dengan dengan ini uh, inilah yang menyebabkan suatu uh, bahaya. Tapi bergantunglah pada tahap pengambilan itu sendiri. Ya. Yang asasnya hmm. adalah nikotin. Pengambilan nikotin itu sebagai suatu bahan beracun. Ia. Ya. Nah, ya. ada, ada ada tak ukurannya pengambilan uh, nikotin ini uh, maknanya kalau lebihnya dalam sekatan banyak ni uh, ataupun sekatan banyak ni boleh uh, mendatangkan kesan sampai orang tu menjadi hilang ingatan ke penyakit yang bahaya ke, macam mana tu kan ya, sememangnya uh, memang ada ukuran tertentu lah yeah. sebenarnya, tapi tu di dalam uh, bagi kita di Malaysia kita mengawal penggunaan uh, nikotin khususnya sekarang ni melalui yeah. uh, penggunaan rokok, yeah. tembakau ni kita menghakkan uh, kandungan nikotin mm -hmm. di dalam uh, rokok tersebut. Yeah. Mm -hmm. Di mana kalau kita tengok peraturan uh, kawalan hasil tembakau yang kita kau yang diluluskan pada tahun 2004, mm -hmm. yang hanya membenarkan 1 miligram nikotin saja boleh ada pada sebatang rokok. Sabatang rokok. Uh, so, ya. Yeah. Mm -hmm. Sebab kalau lebih daripada itu dia akan memberikan kesan yang yang uh, bahaya yeah, yeah. pada uh, seseorang yang menyedut. Hmm, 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 hmm. Baik. Nikotin dalam rokok. Itu rokok biasa. Ya. Yeah. Ha, rokok elektronik pula sekarang ni. Yang menjadi trending sekarang ni. Macam mana nak dengar? Rokok elektronik. Nikotin dalam keadaan biasa. Yang yang ada dalam rokok itu adalah yang ada pada daun. Hmm. Ah, ha, so, bila kita rincis daun, digulung dan sebagainya. Hmm. Dibakar dan disedut dia masuk menggunakan asap-asap tu okay. ya. Okey. Mm -hmm. uh, kemudian nikotin yang disedut uh, melalui rokok elektronik ini adalah nikotin dalam bentuk cecair-cecair yang diproses yang uh, a bukan, bukan bukan merupakan nikotin tiruan. Ini okay. adalah bahan a uh, bahan oh, asli okay. tetapi dalam bentuk cecair-cecair. Mm -hmm. uh, so dalam bentuk cecair ini uh, dia disedut juga di dalam uh, ke dalam paru-paru kita melalui mm -hmm. cara penguasapan dia okay, uh, dan uh, oleh kerana uh, dia masuk ni uh, melalui cecair keupayaan dia untuk uh, menyebabkan keracunan hmm. itu adalah cukup tinggi berbanding dengan hmm. nikotin yang disebut uh, cara biasa melalui rokok yeah. nikotin sebenarnya merupakan satu uh, bahan kimia yang boleh menyebabkan ketagihan hmm. ini merupakan suatu jangka masa yang lama okay. ketagihan Uh, yang ini yang berlaku pada orang rokok tapi yang dirisaukan sekarang ni bila disedut nikotin ini melalui vape uh -huh. melalui uh, uh, alat perantin ini yeah. yang menyebabkan keracunan yang uh, keracunan dengan acu uh -huh. panggil, yang serta-merta oleh kerana uh, satu mil uh, nikotin yeah. yang ada di dalam cecair tersebut, uh -huh. dia mengandungi lebih kurang 4 miligram Okay. Ah uh, 4mg nikotin. Mhm. Okey, mg nikotin yang ah uh, benda ni kalau masuk ke dalam badan dah cukup untuk membolehkan kesan uh, sampingan yang cukup berat yeah, khususnya yeah. kepada golongan kanak-kanak uh, yeah, dan sebagainya. Yeah, remaja. Remaja. Ya. Apatah lagi mm. kalau disedut dalam keadaan banyak. Yeah. Uh, kalau kalau ya. kalau tadi rokok biasa satu, 1 minit, 1 minit ah mil. Satu mil. Uh, mil. Ah ha, kawalan yang ditetapkan tidak ya? tidak tidak satu mil uh, satu point uh, one mili uh, satu miligram di mil dalam sebatang rokok, uh, dan rokok. okay. Uh -huh. yang ini satu mil uh, ada dah ada empat miligram bermana uh -huh. bermakna dalam satu sisi itu uh -huh. dah empat empat batang rokok Oh, lebih kurang yeah, yeah, uh, yeah. sekali sedut tu empat uh -huh. batang rokok dan uh -huh. bila saya bertanya kepada mereka yang memang ambil uh, vape, vape, uh -huh. uh, dalam cartridge uh, cecair itu dia ada empat-empat uh, sisi, uh -huh, lima uh -huh. sisi dan mungkin sehingga sepuluh sisi dan sebagainya. Uh -huh, yeah. Dan dia bagi yang penyedut vape ini yang uh, tegar, uh -huh. ya, saya kata, uh -huh. uh, dia boleh menghabiskan uh, dua ataupun tiga... Uh, Catering ni satu hari Ya, ya Imagine ya. kalau lima cc Hmm Lima cc bagi satu bed ni Darab tiga Darab tiga hmm. Dah lima ya, ya. cc Hmm Satu cc empat miligram Ya yeah. belas cc dah berapa banyak ah. Sudah cukup yeah. memberikan kesan, Amat berbahaya tu Amat berbahaya Hmm yeah. uh, Apakah um, Kandungan nikotin ni Memang uh, Sudah sedia ada Bagi rokok elektronik ni Ataupun diproses Ya yeah? uh, Kalau Kita tengok pada apa yang dijual kat kedai-kedai kan? uh, tu kan Kandungan itu Uh, dia ada cecah-cecah itu ada cecah ini diproses ataupun memang telah ada nikotin dalam kandungan nikotin sudah pun ada seperti mana saya cakap tadi hmm. nikotin ini adalah bahan pure bukan bahan merupakan uh, hmm. di di oleh uh, beberapa bahan kimia hmm. untuk menjadikan nikotin tidak dia pure yang didapatkan daripada tembakau cuma nikotin ini tidak boleh di uh, meruak ya yeah tidak hmm. boleh meruap Jadi untuk membolehkan meruap tersebut Dia dicampur Cecair nikotin hmm. e ini dicampur dengan Beberapa cecair lain Misalnya kata glycol, glycerin dan okay. beberapa bracer Bracer strawberry, hmm. limau lima okay, Macam-macam lah sebagainya. Dicampur hmm. dalam liquid Ini campuran biasa hmm. Yang kalau kita lihat Terbaca akhbar hari ini pun Misalnya dalam kosmo Dah terbukti Cecair ini di, bukan saja dicampur dengan perisa-perisa sebegini hmm. Serin dan juga glycol Tetapi dicampur juga dengan benda lain hmm. Yang bahayanya adalah dadah, betul. dadah, betul. dadah, betul. dadah. Betul. Yang betul. ini yeah. yang menyebabkan Satu ketagihan pada nikotin Yang kedua ketagihan betul. Betul pada dadah, betul. dadah itu, lain. itu lebih itu amat bahaya, amat yeah. bahaya yeah. Yeah. Kita akan sambung lagi doktor selepas ini Pembalasan kita mengenai Nikotin dan uh, bahayanya eh? uh, rokok dan rokok elektronik ini, anda sedang mendengar atau kita bersama dengan Dr. Wan Mansur Hamzah, Timbalan Pengarah Kesihatan Kesihatan Awam, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur dan Putrajaya. Jadi dengan mana kita kembali lagi. Pem 3.43 minit petang dan petang ini Alhamdulillah ya, kita dapat bersama dengan Dr. Wan Mansur Hamzah Timbalan Pengarah Kesihatan Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya Ya doktor kita sama lagi okay? ya, yeah. uh, bahaya nikotin dalam rokok dan uh, rokok elektronik um, Jadi doktor ada ya bagi perokok dan juga yang terlibat dengan web ni yeah. Ada yang buat pemandingan ya Uh, bahaya lah Biasa buat pemandingan kerana kita memang telah didedahkan uh, banyak orang tahu mengenai kesan daripada rokok biasa ya yeah. ha, tapi ada yang memberi alasan nak beralih kepada vape ni kerana risikonya risiko daripada risiko segi bahaya ni kurang nak dibandingkan ataupun mungkin bagi mereka tak ada langsung bahayanya kalau nak dengan rokok macam mana dia macam orang orang rokok, di peringkat awal dia tak nampak bahaya dan yeah. tak terasa pun kesan bahaya. Mm -hmm. Dan rokok pun uh, dalam kajian kita dapati bila kita tengok sejarah tentang uh, pengeluaran rokok ni hanya selepas 100 tahun oh. baru orang boleh buktikan betapa bahayanya rokok ni mm -hmm. terhadap kesihatan manusia. Mm -hmm. So ni baru sebenarnya Yeah. Uh, tak sampai 20 tahun lagi keluar yeah. so agak sukar untuk kita secara jelas menentukan bahagian mm -hmm. itu tapi melihat kepada kandungan yeah. melihat kepada cara penggunaan sememangnya dia cukup uh, merbahaya mm -hmm. mengikut pandangan pakar sebab uh, seperti yang saya jelaskan tadi nikotin yang disedut dalam keadaan cecair itu uh, hanya um, uh, dia mau mengambil masa yang cukup cepat untuk memberikan suatu kesan langsung pada yeah. badan sebenarnya yeah. mm -hmm. bila kita sedut hanya 7 saat saja bila kita sedut hmm. tu boleh sampai ke otak dan merangsang uh, otak tersebut. Hmm. Kala rangsangan dalam keadaan sedikit, ataupun secara perlahan dia tidak membahayakan. Hmm. Tetapi yang uh, berlaku pada ni, uh, penyedut vape ini adalah diambil dalam keadaan banyak. Rokok sendiri kita kawal hanya 1 mg saja tak lebih daripada hmm. sebatang rokok. Tapi yang ini satu sisi dia sedut lebih daripada satu sisi. Satu hmm. sisi sekali sedut ni dah boleh 4 4 mg masuk mm -hmm. ke dalam badan. 4 mg ni suatu keadaan yang cukup tinggi. You imagine kalau 10 cc kita Empat 40 mg dah masuk sekali gust ke dalam badan mm -hmm. berbanding dengan hanya satu saja miligram pada sebatang rokok. Mm -hmm. Okey, yang ni yang menyebabkan vape ini cukup bahaya. Yeah. Implikasinya doktor daripada yeah. uh, lebihan uh, nikotin dalam badan kita ni. Uh, kalau kita ambil secara sedikit yeah. perlahan mm -hmm. uh, dia tidak memberikan uh, kesan yang ketagihan yeah. kesan keracunan dan sebagainya mm -hmm. tapi kalau kita ambil banyak dalam keadaan yang masa yang begitu pendek mm -hmm. dia menyebabkan keracunan yeah. okay. kalau ambil uh, banyak dalam keadaan yang lama yeah. menyebabkan ketagihan okay. dalam ambil banyak dalam keadaan sedikit menyebabkan keracunan mm -hmm. keracunan ini yang boleh menyebabkan kematian ya yeah. okey mm -hmm. dari segi tekanan uh, uh, jantung bagi jantung, jantung um, dan sebagainya uh -huh. khususnya pada kanak, pada kanak-kanak itu. Uh -huh. Bagi orang kalau kita tengok sekarang ni uh, style orang yang weight ni ya mereka juga suka asapnya tengok berlebihan-lebihan ya yeah, yes. nak dibandingkan dengan rokok biasa apakah uh -huh. memberikan kesan juga kepada orang-orang yang berada di berhampiran? dia seperti mana kita saokok uh -huh. dan bagi orang yang minum rokok bukan hanya bahaya itu kepada perokok perokok ya, ya, ya. tetapi bahaya kepada orang di sebelah kita ya, ya, ya. yang kita panggil yang sebelah ni menyedut uh, asap rokok basi ha ah. mana a uh, side smoke ya, ya, ya side smoke itu sama juga dengan vape apatah lagi vape ni kalau kita tengok ha. asap yang dikeluarkan tu boleh dilaraskan perasaannya ha. tersebut. Nak banyak kena sikit nak banyak kena sikit ha. sekali kalau dia berkumpul ramai-ramai hembuskan hmm cukup kelam di dalam suatu dunia lah. dan <laughs> uh, dia dia memberikan kesan kepada walaupun orang yang tidak menyedut rokok oh. itu juga akan menerima impak yang sama yeah. sebab sudah semestinya ada nikotin Betul. ataupun bahan-bahan beracun lain hmm. di dalam uh, alat tersebut ya yeah. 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 hmm. okey dari segi perundangan mengenai penggunaan nikotin juga nikotin uh, sebenarnya uh, kita mengawal penggunaan nikotin ini kalau penggunaan melalui rokok Uh, di Malaysia kita kawal melalui uh, penguatkuasaan akta uh, makanan yang dikuatkuasakan melalui peraturan kawalan hasil tembakau okay. pada 2004 uh -huh. di mana uh, uh, penggunaan rokok itu tidak salah tetapi uh -huh. mengokok di tempat tertentu okay. itu uh -huh. ada salah uh -huh. dan uh, kalau di segi rokok dikawal dari segi uh, kandungan nikotin supaya tidak berlebihan uh -huh. okay. uh, sementara vape ini Uh, peralatan peranti itu tidak termasuk dalam kawalan ini. Okay. Tetapi uh, ada kawalan lain yang boleh dibuat adalah oleh kerana nikotin ini adalah suatu racun uh -huh. uh, yang terkawal yang hanya boleh di uh, oleh di preskrip oleh uh, dikeluarkan oleh ahli farmasi, hmm, pegawai hmm. farmasi ataupun pengamal perubatan yang berdaftar. Hmm. Orang yang tidak sebagai uh, pengamal perubatan berdaftar ataupun ahli farmasi hmm. memang tidak dibenarkan okay. di bawah dari, uh, akta uh, kawalan racun ini. Hmm. Dan inilah yang cara untuk uh, kita mengawal penggunaan dia uh, ini. Hmm. Supaya penjualan uh, nikotin cecair itu tidak dibuat secara pelulu. Hmm. Jadi kalau uh, orang ramai yang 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 menggunakan ataupun mendapat menjual eh, terlibat dengan uh, nikotin macam mana tu. Adakah uh, dari segi undang-undang yang diambil atau macam mana? Seperti yang mana saya cakap tadi nikotin cecair, uh -huh. ini nikotin cecair uh -huh. kan hmm. hanya boleh dijual oleh Farmil. pengamal farmasi, pengamal perubatan ataupun ahli farmasi. Uh -huh. so, so yang tidak sebagai uh, pengamal perubatan uh -huh. tak boleh jual. why kita boleh uh, boleh uh, merampas Okey, merampas uh, bahan yang mereka jual oleh kerana mereka melanggar undangan. Mm -hmm. Cuma dalam keadaan sekarang ini uh, di samping uh, menasihati, uh, kita meminta supaya penjual ini sedar tentang yeah. uh, salah amalan penjual dan pengguna. Yeah, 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 ya, yang, yeah. yang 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 sudah pastinya yeah. um, minat dengan untuk penggunaan web okay. yeah. ini. Baik um, satu lagi eh, doktor ya, kalau kita lihat dari segi penggunaan web ini yeah. dok ya, mungkin juga dengan bantuan media sosial sekarang ni hmm. eh, dengan begitu cepat sekali yeah. uh, penggunaannya merebak dalam masyarakat kita, khususnya yeah. golongan remaja dan golongan belia. Jadi bagaimana dengan bagi pihak kementerian kesihatan nilae eh, untuk menangani perkara inilah apa yang uh, doktor nampak kalau kita boleh bantu untuk memberikan kesedaran kepada orang ramai kementerian kesihatan lebih lebih menumpukan kepada untuk mengingatkan masyarakat tentang bahaya penggunaan uh, nikotin ya. bahaya penggunaan hmm. nikotin of course uh, di tempat-tempat lain uh, kita juga risau tentang bahaya penggunaan bukan sahaja nikotin kerana uh, uh, kita risau tentang kemungkinan uh -huh. nikotin ini uh, da dalam dalam peralatan tersebut juga bukan hanya dicampur nikotin seperti yang saya cakap uh -huh. tadi dicampur dengan perkara lain uh -huh. so yang uh, dalam uh, jangka panjang ataupun dalam keadaan lebih luas dia mungkin boleh menyebabkan berlakunya penyalahgunaan ya, dadah ya. lain uh -huh. betul okey uh -huh. yang tu yang uh, boleh uh, menyebabkan suatu perkara yang buruk uh -huh. dan uh, benda ini juga boleh memberikan kesan uh, kesihatan yang cukup perpanjangan, uh, lah, uh -huh. oleh karena penggunaan nikotin dan juga beberapa bahan lain di dalam alat vapeos ini bukan, uh -huh. sahaja uh, biasa, uh -huh. bukan sahaja menyebabkan keracunan uh, biasa, bukan sahaja menyebabkan ketagihan, tetapi mungkin boleh menyebabkan kanser. Uh -huh. Dan kanser ini of course tidak datang Betul. dalam keadaan sebulan dua. Yeah. Dia dalam jangka masa yeah. yang panjang yeah. dan memerlukan perawatan yang cukup tinggi kos. Yeah. Yeah. Itu uh -huh. yang menyebabkan tekanan... akan ditanggung oleh pihak kerajaan. Help yeah. provider. Begitulah okay. yang... dalam... dalam kata yang cukup panjang. Yeah. Alasan yang diberikan oleh orang yang menggunakan... vape ni... nak berhenti rokok. Eh, nak berhenti rokok, merokok... jadi... Uh, menggunakan cara baru merokok. Rokok elektronik Betul yeah. ke? Tepat ke? ke? Kemunturan kesihatan memang menggalakkan... sesiapa so, pun... Hmm. Ha, bagi saya... memang menggalakkan orang tidak... untuk berhenti merokok. Ya. Yeah. Ha, dan untuk tu... Kementerian Kesihatan membantu mereka yang nak berhenti merokok ini uh -huh. dengan cara yang betul. Bukan bukan Kementerian Kesihatan tidak menggunakan nikotin. Kita uh -huh. menggunakan juga nikotin. Uh -huh. Tetapi kita menggunakan semacam uh, replacement. Uh -huh. Kita patch uh, dan ataupun kadang-kadang menggunakan sebagai chewing gum dan sebagainya. Uh -huh. Yang mana kadar kemasukan nikotin itu sedikit dan perlahan bertahap. Uh -huh. Uh -huh. digunakan dalam jangka masa yang cukup uh, uh, Terkawal uh -huh. Dan hanya diberikan oleh doktor Ataupun ahli farmasi tadi yeah, yeah. Seperti uh -huh. mana saluran undang-undang uh -huh. Yang itu yang yang kita pergi Jadi kita tidak menggalakkan orang Nak berhenti merokok dengan cara sendiri uh -huh. Menggunakan uh, nikotin yang Secara tidak terkawal ini Kerana kita uh -huh. tahu kemungkinan besar Mereka ini akan terdedah kepada penyalahgunaan uh -huh. Dan akhirnya Agak sukar untuk dia berhenti Ya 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 kita nak berhenti rokok tapi akhirnya hmm. makin banyak. So, saya tengok saya tengok macam tak ada berhenti pun. Tak berhenti. Dan yeah. ternyata saya jumpa seorang orang tu uh. yang kita uh, sebagai vapor uh. ni. Uh. Bila you nak berhenti kata nak nak berhenti tak rokok kerana, uh, okay. Payahlah uh, payah lah bayar, eh. bayar eh. Eh. cakap senang kan eh, tu saya biasa juga lepak dengan kawan-kawan ni kedai-kedai mamak ni tengok bola kan eh. hmm. lepas bib tu tambah merokok pula. Eh, ya, yeah. dia dah ambil merokok pula. Tak puas katanya. Yang tu yang kita risaukan pada kanak-kanak. <laughs> daripada asalnya tidak merokok, yeah. mereka dibiasa dengan budaya sebegini. Yeah, yeah. Bagi mereka, ber, pegang sesuatu di tangan, di jari, di antara yeah. dua jari, mm. letak kat mulut. Habit, habit. Sesuatu yang mm. dah biasa. Yeah, yeah. Mm -hmm. So, merokok selepas ini, pada ni, okey. Yeah, tak ada masalah. Mm -hmm. Dan ibu bapa pun boleh menerima. Yeah. Ini kita risaukan. dulu. Yeah. Diajar daripada orang yang tidak tahu, anak-anak mm -hmm. tak tahu apa, diajar. Yeah. Merokok is okay yeah. ha, Akhir itu sekali doktor Mata ya. yang singkat untuk kita uh, Nasihat doktor lah eh, Untuk uh, Bukan sahaja Rokok elektronik lah. Untuk perokok Dan juga pengamal vape ni Nasihat uh, doktor Selaku oh, dari, dari sudut kesihatan lah okay. Dari sudut kesihatan Merokok Sememangnya Membahayakan yeah. okay. Memberikan kesan uh, Jangka pendek Dan juga jangka panjang mm -hmm. Bukan sahaja kesan kepada perokok ...juga kesan kepada orang ramai. Mhm. Uh -huh. Vape pun sama... membahayakan kesan uh -huh. jangka pendek, kesan jangka panjang kepada penyedut vape dan juga kepada orang uh -huh. ramai. Mana lebih bahaya ni? Kedua-dua bahaya. Uh -huh. Cuma vape ini kesannya uh, keupayaan untuk menyebabkan keracunan tu jauh lebih ya, tinggi daripada ya. rokok. Uh -huh. Jadi nasihat saya elakkan daripada menggunakan kedua-dua perkara ini dan uh, jangan kita biasakan, uh -huh. jangan kita budayakan penggunaan ya. vape ini sebagai sesuatu norm kepada ya. khususnya kepada generasi yang kecil bakal pimpinan kita pada masa yang hadapan kerana daripada kalau kita bermula daripada sekarang ini bila dah membarah di dalam masyarakat, sukar untuk kita kawal betul. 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 dan kalau ingin berhenti daripada kegiatan misal okok ini boleh mereka pergi kepada mana-mana klinik kesihatan atau uh -huh. ataupun hospital di mana Kementerian Kesihatan memang menyediakan khidmat berhenti merokok ya. secara terkawal. Baik terima kasih doktor. Saya tertarik dengan topik ini tapi masa kita tak panjang. Insya-Allah doktor. Okay. Insya-Allah. Sebab topik web ni uh, web ni panjang lagi sebenarnya. Kita boleh ya, eh, ceritakan ya. mungkin ya. lain masa kita akan jumpa lagi doktor ya. Insya ya? Okay. Terima kasih. Terima kasih atas eh uh, perkongsian dan juga uh, spesifikasi yang diberikan ya mengenai kesan nikotin dalam uh, tabiat vape ataupun dalam pengambilan uh, rokok elektronik dan juga merokok ini. Terima kasih sekali lagi. sama Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Dr. Wan Mansur Hamzah timbalan Pengarah Kesihatan Awam uh, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Saya harap kita dapat manfaat dan juga ilmu daripada apa yang dikongsikan sebentar tadi ya.